saya ingin membuat telur bistik. Okey, caranya mula-mula ambil telur masuk dalam ini, taruh dia punya daging ayam cincang masuk. Ini kacau. Goreng. Macam goreng telur dadah. Ini untuk telur bistik. Ini caranya. Cara telur bistik. Lepas tu siapkan dia punya untuk kuah. Bawang putih, bawang holin, gini ya. Okey, dia punya sayur. Sayur simple aja. Ori punya barang. Ini untuk ori punya sedap ala kampungnya. Telur bistik. Ini dah campur ni, tomato dah semua masuk. Okey, simpan. Telur dadah sudah masak. Telur dadah tanah PGP kita masuk dalam tempat bungkus. Jadi harus hasilkan lah. Lepas tu ambil ayam sikit. Dia punya isi telur bistik. Telur bistik. Lepas tu dah kita masuk dalam kuali. Sayur, ayam semua dah masuk, tumis. Tumis dah harum, wangi. Masuk dia punya bahan-bahan perencah dia. Sos cili. Cili giling sikit. Okey, sos tiram. Garam 1. Ajinomoto 1. Gula ambil 3. Kerana orang di Malaysia ni suka manis. Okey, dah. Air limau. Okey, dia ada rasa masam, manis, pedas. Telur bistik. Aku taruh kuah. Dia memang mau kuah. Ini cara merah warna. Telur bistik. Kuah telur bistik. Lepas tu untuk pekat, taruh tepung jagung. Tepung jagung sikit. Untuk pekat. Ini kacau-kacau. Okey. Lepas tu kita rasa. Memang mantap. Lepas tu lah sekali kita taruh ini kicap sayur. Sikit lah. Untuk wangi. Lepas tu dah okey, ready. And bungkus. Karena PKP take and wait. Jadi masuk. Okey. Terima kasih. Thank you. Subscribe, like and share. Terima kasih. Assalamualaikum.